Salam sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam channel Cikgu Ruth. Hari ini Cikgu Ruth nak kenalkan bahan yang Cikgu Ruth dah buat untuk matematik tahun 5, topik bundarkan nombor. Dalam bahan pengajaran ini, dia ada 9 slide. Slide yang pertama iaitu Cikgu boleh minta murid untuk datang ke depan. Nah, di sini Cikgu boleh tuliskan nombor kat sini. Contohnya, dan kemudian cikgu boleh gunakan select tool dan minta murid untuk tarik keluar. Ratus ribu ada tiga. Jadi murid akan tarik masuk ke dalam rumah nilai tempat ikut kepada nombor yang cikgu bagi ya. Kemudian cikgu minta murid untuk buangkan dadu. Dan kita tengok dia bundar kepada berapa? Ratus ribu. Jadi cikgu minta murid ambilkan satu gelung getah ikat pada ratus ribu. Dan kemudian minta murid untuk tengok puluh ribu. Kalau puluh ribu ini mempunyai 5 helai ataupun ke atas, murid boleh tarik satu daripada ratus ribu ini masuk ke dalam ratus ribu. Sebab sekarang puluh ribu cuma ada satu saja, jadi tak boleh masuk. Kemudian guru boleh minta murid untuk buangkan semua nilai yang ada di sini ke dalam tong sampah. Kalau cikgu nak cepat, cikgu boleh bantu untuk selectkan semua. Pastikan masuk daripada luar. Dan kita akan tarik letak di bawah. Okay. Kemudian tukar balik kepada pen. Dan guru akan minta murid tuliskan nilai yang ada di dalam jadual ni. Sekiranya cikgu nak buangkan apa yang cikgu dah tulis kat sini, dengan cepat cikgu boleh gunakan eraser dan tekan pada tengah. Dan tekan pada this page. Dia akan buangkan semua dan kita akan start balik. So, muka surat ketiga, cikgu boleh cerita tentang Bukit Bunda. Dan muka surat seterusnya ialah bunda kepada pulau yang terdekat. Cikgu boleh minta murid ambilkan gelung getah ni ikat pada pulau. Kemudian 6 ni akan check di atas bukit. Nampak tambah 1, balik dan cikgu boleh minta murid untuk tuliskan nilai yang ada dekat sini. Begitulah sama dengan soalan yang seterusnya. Sekiranya cikgu nak tukarkan soalan di sini, cikgu boleh buangkan nombor ini dan kita tekan pada tong sampah. Cikgu boleh copy nombor daripada muka surat yang lain yang mempunyai nombor yang cikgu nak. Copy balik ke page tadi dan cikgu klik di bawah ada satu paste kat sini. Okay, kita dapat nombor daripada muka surat yang lain dan cikgu boleh tukarlah kepada soalan yang cikgu nak. Seterusnya, muka surat ini ialah kita nak terang konsep bunda untuk cari nombor sebelum dibunda. Dan kita akan minta murid untuk tengok gambar di sini. Kereta oranye dekat dengan stesen minyak yang mana. So, dia akan cerita stesen minyak C, kereta merah, stesen minyak A dan kereta biru pergi ke stesen minyak B. Kemudian kita akan tunjuk muka surat ini. Cikgu minta murid untuk letakkan kad nombor pertama pada jalan yang betul ataupun lokasi yang betul di mana 712,809 adalah di sini. Murid akan agakkan tempat ini. Kemudian kita akan minta murid untuk bundarkan nombor ini kepada 100,000 yang hampir. Jadi kita nampak dia hampir di sini dan ini dia akan hampir di sini dan seterusnya. Jadi di sini cikgu boleh terangkan konsep pembundaran sekali lagi. Okay, dan seterusnya untuk muka surat ini kita akan buat dalam kumpulan di mana kalau cikgu ada kumpulan yang banyak, cikgu boleh ambil keluar sticky note lagi di magic board. Okay, di sini ada sticky note dan cikgu boleh tarik keluar sticky note satu lagi dan kita gunakan teks dan cikgu boleh tag di sini kumpulan seterusnya. Contoh kumpulan 5 dan cikgu pangkah dan kita letak di sini. Okey, soalan ini ialah kita nak murid berikan 3 nombor yang menjadikan 600,000 apabila dibunda. Kalau cikgu nak tukarkan soalan, cikgu pastikan klik di sini, cikgu lepaskan mangga dan cikgu boleh tag semula soalan di sini dan kita boleh tukar. So, murid akan datang ke depan, klik 2 kali pada sticky note dan gunakan pen untuk tuliskan jawapan mereka. Kemudian murid akan tekan pada pangkal untuk tutup dan begitulah kumpulan kedua akan tuliskan jawapan mereka. Jadi cikgu boleh minta lah murid untuk bincang terlebih dahulu sebelum murid nak tuliskan jawapan di sini. Okey, seterusnya semua dah selesai. Cikgu boleh buka semula sticky note dan guna pen merah di bawah di sini untuk write-kan jawapan mereka. Sekiranya cikgu nak tukarkan nombor di atas plate ini, pastikan cikgu klik pada nombor di sini dan cikgu klik pada unlockkan kunci dan cikgu type semula nombor di sini. Okey, contohnya saya akan type semula. Jadi cikgu boleh tukar ikut kesesuaian kelas cikgu dan bahasa cikgu. Itu saja daripada saya. Kita akan jumpa lagi. Bye.